hari ini saya telah melakukan PDP ya berkenaan dengan tajuk asid dan base di ba dan subtopiknya ialah tindak balas penutralan. saya telah meminta pelajar-pelajar membuat satu penyiasatan ya tentang tindak balas penutralan iaitu menentukan takat akhir ya takat akhir bagi tindak balas penutralan dengan proses penitratan dan sebelum murid-murid melakukan eksperimen saya telah menekankan beberapa kemahiran manipulatif berkenaan dengan cara mengendalikan pipet dan buret serta pengisi pipet yang perlu diketahui oleh murid-murid dan juga bagaimana menuang larutan di dalam burek dan juga bagaimana mereka mengendalikan proses citratan dan di samping itu juga mereka perlu merekod data dan menghitung nilai kemularan ataupun isi padu yang diberi ketugasan kepada murid-murid dalam masa melakukan proses penyetratan tersebut. Di akhir sekali, saya telah berbincang berkenaan dengan bagaimana menyelesaikan masalah numerical dan juga saya telah berikan satu contoh penyelesaian berkaitan dengan proses titrakan. Jadi seterusnya ya, kita akan lakukan eksperimen untuk menentukan takat akhir. Ya, taka takat akhir bagi tindak balas penyutralan. Jadi kita akan gunakan proses titratan. Okey, proses titratan. Jadi dalam kes ini kita akan saya akan perkenalkan kepada kamu berapa alat ya, iaitu yang pertama sekali ialah burek. Jadi burek ni uh, uh Ni kita ada skala. Ha, kita ada pilih sini. Ya. Kita ada pilih. Lepas tu dia ada isi padunya sampai 50. Dan bacaan burek ni kita baca sampai 2 titik perpuluhan. Okey, 2 titik perpuluhan. Okey, seterusnya ya, kita akan tengok. Ini pipet. Okey, pipet dan... Uh, di sini ada pengisi pipet. Okey, pengisi pipet kamu cucukkan ya. Di sini. Dan dia ada tiga butang ya. Butang di sini. Yang pertama di sini yang ni, butang yang ini adalah untuk mengeluarkan angin. Okey. Mengeluarkan angin. Okey, tekan di sini picit gelembung ni. Okey. Tekan lepas tu kamu tekan untuk butang yang tengah ni. Yang tengah ni S. Eh? Okey, S ni kamu tekan larutan akan masuk. Sekejap lagi saya akan tunjukkan. Dan bila kita nak keluarkan larutan, kamu tekan DE. Okey, di sini. Dan seterusnya dalam titratan juga kita gunakan penun, penunjuk untuk menentukan takat akhir. Okey, untuk nak menentukan takat akhir. Okey, saya tunjuk dah <coughs> kamu bagaimana nak gunakan pipet. Okey. Okey, yang pertama kamu tekan butang yang atas sekali ni. Yang ni. makna kita picitkan. Kita masukkan angin. Okey untuk. Lepas tu kamu masukkan dalam larutan. Yang kamu akan uh, uh, sukat. ya. Tekan butang ni. Okey. Kamu tekan. Tapi kena hati-hati ya. Jangan dia terlebih. Okey, sampai ke lembung di sini. lahan ya. Dan mata kamu kena mesti melihat meniscus ya, mata berselentang, okey. Selepas itu katalah kita nak masukkan ke dalam ke dalam kelalang kun. Okey, masukkan larutan, tekan butang yang ketiga yang ini, yang tepi ni. Okey. Tekan, keluarkan larutan. Okey, habis ya dan yang penting sekali kamu sentuhkan hujung ni pada pada ha, kelalang Sebab ada titik akhir lagi yang belum habis. Okay? Ha, jadi kamu larutan yang kamu suka ni lepas tu kamu akan masukkan penunjuk. Sekarang kita akan tuangkan larutan ke dalam burek. Ya. Jadi pertama sekali kamu ambil kaki retort. Ya dan apitkan ya. Okey, kaki retot Okey, ketatkan. Dan aa, kena pastikan ya bacaan mengadap kamu supaya kita boleh baca baca bacaan buret dengan tepat. Okey. Jadi kita nak tuang larutan. Okey, kita nak tuang larutan. Okey, sekarang bila kita nak tuang larutan, kita gunakan corong turas. Okey, sekarang kita nak tuang larutan. Boleh tak kamu tuang larutan dalam kedudukan ini? Tak boleh. tak boleh, eh? Tak boleh. Jadi, kenapa tak boleh? Kenapa tak boleh tuang pada kedudukan ini? Okey, Aziz, radas di atas paras mata, mungkin boleh terpercik, Cikgu. Okey, radas ya semasa kita nak tuang radas berada di atas paras mata. Jadi kita kena berhati-hati. Ya. Sebab bila kita nak tuang larutan misi larutan yang kita nak tuang, parasnya misi di bawah paras mata. Sebab takut terpercik sebab Tuhan bagi kita mata hanya sekali saja. Ya, bila asid terpercik ke dalam mata dia akan menyebabkan mata kita menjadi ha, tidak tidak boleh lihat seperti sedia kalau lah, ya, ha, okay. Jadi kita kena letak di bawah paras mata, okay? Di bawah paras mata. Ha, kamu boleh letak di atas kerusi dan buat perubahan supaya di bawah paras mata. Ya? Kemungkinan kamu boleh buat perubahan di sini. Apa pun mesti di bawah paras mata, okay? ha, bawah paras mata. Okey. Ataupun kalau kalau kamu rendah, ya, letakkan di atas lantai. Okey, kadang-kadang masih kerusi pun masih lagi tidak boleh a kedudukan masih di atas mata lagi. Kalau saya tinggi, okey, ya. Tapi kalau kamu rendah, mana kamu letak di atas lantai dan tuangkan larutan ya, tuangkan larutan kita nak masukkan apa dalam birek? Asid hidroklorik. Okey, kamu nak masukkan asid hidroklorik. Okey. Jadi, gunakan rod kaca, ya, gunakan rod kaca. Jadi, kalau kamu tengok di sini, ya, yang pertama sekali pastikan pili itu ditutup. Okey, ditutup dan tuang menggunakan rod kaca. Kenapa kita perlu gunakan rod kaca? Supaya kita tidak bocor eh. Ha, ini kalau ke. Okey. Okey, selepas kamu tuang kamu angkat semula, keluarkan eh corong turas. Okey, keluarkan corong turas. Letak semula di atas meja. Okey. Okey, selepas letakkan ha, di atas meja lepas tu kamu buat perubahan pada kaki rita. Okay. Dan keluarkan larutan. Penuhkan di bahagian bawah. ya, Penuhkan di bahagian bawah. Ini cara kita pegang burek. Okay. Kalau kamu menggunakan tangan kanan, makna kamu keluarkan larutan. Okay. Penuh. Okay. Sebegitu. Tangan macam tu. Jangan sekali-kali pegang macam ni tak boleh. Ini tekniknya salah. Okey, pegang macam ni eh. Masukkan sini. Okey. Ha. Contoh. Okey, teknik yang betul. Eh, okay. keluarkan larutan. Nampak eh? Okey. Lepas tu barulah kita baca bacaan buret. Okey, mestilah mata kita bersentang dengan Meniskus. Okey. Seterusnya kita akan lakukan titratan. Jadi dalam proses titratan ini, asid hidroklorik kita masukkan ke dalam buret dan uh, uh, larutan natrium hidroksida kita telah masukkan di dalam kelalang kun. Jadi selepas itu kamu dikendaki menitis dua ataupun tiga titis penunjuk ke dalam larutan natrium hidroksida. Uh, selepas uh, kamu akan da dapati perubahan warna. Jadi sebagaimana yang kamu tahu pada takat akhir ion hidroksida yang berada di dalam larutan natrium hidroksida ini telah dinetralkan oleh asid daripada buret. Jadi bila neutral semua akan membentuk molekul air. Okey, sekarang katalah kamu tidak ingat perubahan warna bagi sesuatu penunjuk. Bagaimana kamu nak tentukan dalam eksperimen ini? Okey, Alina. Masukkan dua larutan dalam dua tabung uji. Lepas tu? Titiskan penunjuk. Okey, masukkan penunjuk. Okey. Uh, sebenarnya kita bukan setakat uh, masukkan dua tabung uji dalam uh, dua larutan dalam dua tabung puji. Kita sebenarnya kena guna tiga larutan iaitu natrium hidroksida, larutan asid hidroklorik dan juga air suling. Sebab pada takat akhir, makna warna pada takat akhir ialah warna bila mana uh, ion hidroksida bertindak balas dengan ion hidrogen untuk membentuk molekul air.